Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ini lagi kebiadapan dan kita dengan tanda petik kebodohan orang-orang tertentu. Manakan kita tidak menggelar mereka biadap dan dengan tanda petik bodoh, kalau berani membuat pula perkara yang tidak senonoh untuk perdana menteri kita, yaitu Anwar Ibrahim. Kalau orang kampung cakap. Ramai lagi yang boleh beliau ugut selain daripada Perdana Menteri tapi tak tahulah di mana mereka menyimpan pemikiran mereka atau kalau dengan kata yang lebih kasar di mana mereka menyimpan lutut eh lutut pula otak mereka. Adakah simpan di lutut ataupun tak guna otak langsung. Ini apabila baru 2 3 hari yang lepas polis menangkap seorang lelaki yang didakwa menawarkan 5 juta ringgit untuk mengugut menawarkan 5 juta ringgit untuk membunuh ke Anwar Ibrahim kali ini pula lagi bodoh daripada sebelumnya seorang lagi lelaki mengugut Anwar Ibrahim Perdana Menteri dengan kali ini lebih dahsyat iaitu mahu bom rumah nak jadi perdana menteri rupa rupanya bukan mudah Sudahlah susah nak mengurus keluarga Susah nak mengurus negara Ada pula orang-orang bodoh macam ni Yang guna entah otak ke mana Mungkin ke lutut atau dibuang ke laut pun kita tak tahu Apabila sanggup pula Berani pula ah, Mahu bom rumah Perdana Menteri kita Pada pendapat anda sebagai rakyat Malaysia Orang-orang seperti ini nak buat macam mana? apa hukuman yang sepatutnya diberikan kepada orang-orang seperti ini. Kita tahulah, kanda mungkin tak minat dengan Anwar Ibrahim. Bukan semua orang suka Datuk Sri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri kita. Tapi setidak-tidaknya, kalau anda tak suka Datuk Sri Anwar Ibrahim, janganlah membuat perkara yang tak sononoh seperti ini. Perkara yang bodoh dan biadab seperti ini. Kerana ini akan menyebabkan Anda sendiri yang akan terancam, Anda sendiri yang akan dalam bahaya. Silap-silap hari bulan di penjara dan di denda, bukankah itu satu tindakan yang bodoh? Anda memperjuangkan mungkin Anda ialah daripada parti-parti tertentu. Mungkin Anda penyokong pada parti-parti tertentu yang akan sengsara dan rugi, bukan parti itu, tapi Anda sendiri yang akan rugi. Parti itu hanya senyum-senyum. Anda pula masuk penjara. Ha, jadi fikir sebelum buat. Hari ini kita digemparkan selepas polis berjaya menahan seorang guru agama yang membuat hantaran ugutan bunuh kepada perdana menteri. Seorang lagi lelaki didakwa memuat naik ugutan terhadap datu Sri Anwar Ibrahim. Alamak, ini bahayanya. Kalau menurut laporan di, di harapan Delhi ini, rupa-rupanya yang mengugut Datu Sri Anwar Ibrahim baru-baru ini dengan ugutan bunuh ialah guru agama. Pada pendapat kita, sepatutnya guru agama menunjukkan sikap yang terpuji, menunjukkan teladan yang terbaik, bukannya menunjukkan teladan yang sebodoh seperti itu. Pengguna Facebook menggunakan akaun bernama Muhammad Irfan di memuat naik hantaran mahu mengebom rumah Perdana Menteri. Hantaran itu tular di media sosial dengan orang ramai menyebut mention polis di Raja Malaysia untuk diambil tindakan. Tunggu masa nak kena bom je rumah Anwar ini. Majoriti rakyat pun dah benci dengan dia. Pejuang LGBT patut uh, mampus tulis akaun tersebut. Inilah yang kita kata uh, perbuatan yang betul-betul taksononoh, perbuatan yang melampau. Jadi saudara-saudara sekalian Anda boleh merujuk kepada akun Facebook yang bernama Muhammad Irfan yang ditulis daripada Harapan Daily ini. Saudara-saudara sekalian bagaimanapun individu tersebut kemudian memuat naik hantaran baru mendakwa akun miliknya digodam orang yang tidak berpuas hati terhadapnya. Ah, beginilah yang selalu berlaku. Sudah pos baru kata digodam. Sudah pos baru kata digodam. Haa. Semalam seorang ustaz maktab Mahmud Kulim ditahan polis selepas menerima lima laporan berhubung kenyataan fitnah dan ugutan. Kes disiasat di bawah Seksyen 507 Kanun Keseksaan untuk kesalahan menakutkan secara jenayah dengan menyembunyikan nama yang membuat hukuman penjara 2 tahun atau denda atau kedua-duanya. Nah, jadi rupa-rupanya kemarin Ustaz ditahan polis kerana fitnah dan ugut Perdana Menteri. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda pada pendapat anda apakah hukuman yang patut diberikan kepada lelaki yang terburu-buru itu. Sekian dulu. Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama. Hati-hati buat hantaran. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Hari ini penentuan kepada PRK Kemaman yang amanah dijalankan hari ini dan mengikut ramalan daripada nenek kebayan <laughs> nenek kebayan ni adalah netizen lah sebenarnya kata mereka menteri besar Terengganu akan kalah mereka menjangkakan kekalahan itu kerana ini satu-satunya pilihan raya yang mana yang melibatkan menteri besar sendiri mereka nyatakan kenapa menteri besar terus menjadi calon tidak adakah orang lain, kata mereka. Ini menunjukkan bahawa satu indikator dapat diukur, satu dapatan boleh diramal iaitu betapa sukarnya PRK Kemaman ini untuk Perikatan Nasional, kata mereka. Sehingga panglima perang mereka yang paling besar sekali yang ada di Kemaman dipertaruhkan di Kemaman, kata mereka lagi. Selain daripada itu, ramai netizen menjangkakan Menteri Besar Terengganu itu mungkin kalah, bakal kalah kepada calon barisan nasional kerana mereka kata calon barisan nasional ini adalah calon yang datang daripada orang tempatan anak kelahiran Kemaman sendiri kata mereka dan dalam beberapa siri berita yang kita baca hari ini dan kemarin mereka kata orang yang mempunyai logat orang tempatan di Kemaman mungkin akan menang kata mereka lagi di samping itu jika kalau kita lihat uh, um, analisis sebelum ini dalam PRU-PRU yang lepas kalau dalam PRU yang lepas iaitu PRU 15 kita ketahui bahawa calon uh, Perikatan Nasional telah menang dengan majoriti yang besar iaitu 2700 uh, 27000 uh, kalau saya tak silap 27000 tetapi pada PRU 14 yang lepas kemenangan dimiliki oleh uh, kekalahan oleh uh, Barisan Nasional kepada PAS tidaklah dengan majoriti yang besar hanya kekalahan 2000 saja jadi Adam meramalkan Menteri Besar Rengganu bakal kalah kerana kepercayaan para pengundi Barisan Nasional dahulu mula kembali semula kepada Barisan Nasional dan mereka kata dengan bergabungnya Barisan Nasional dan Pakatan Harapan di Kemaman akan melonjakkan dengan mendadak calon ini ataupun undi kepada Barisan Nasional. Di samping itu, ketiadaan fakta, ketiadaan isu yang boleh disorong oleh Perikatan Nasional juga boleh menjadi faktor kemenangan kepada Barisan Nasional kata penganalisis politik. Salah satunya ialah apabila Anwar Ibrahim memberikan bayangan bahawa kalau um Affendi iaitu calon Barisan Nasional ini menang dalam PRU kali, uh, PRK kali ini maka dia boleh menjadi uh, kabinet dan juga penghubung kepada negeri Terengganu. Bukankah itu satu keuntungan besar yang boleh mempengaruhi pengundi kata mereka lagi. Di samping itu calon Barisan Nasional uh, ini juga dilihat Uh, adalah uh, tokoh tempatan di Kemaman yang amat-amat dikenali dan berpengaruh berjaya. Namun demikian bagi calon Perikatan Nasional pula hanya satu naratif yang kini dilihat menjadi uh, pertaruhan uh, perikatan nasional dalam kempen-kempen mereka iaitu mereka mempertaruhkan kononnya um, Samsuri Ahmad Samsuri boleh menjadi Perdana Menteri bahkan layak jadi Perdana Menteri termasuklah Mahathir mengatakan begitu tetapi netizen dan penganalisis politik menyatakan bahawa bagaimana Samsuri boleh menjadi Perdana Menteri itu hanya boleh dicapai pada PRU 16 akan datang. Untuk mahu mencantas kerajaan pada waktu ini amatlah sukar kata mereka dan itu seperti amat-amat mustahil. Jadi dengan um, perkembangan terkini di PRK Kemaman iaitu cuaca elok dan setakat jam um, 11 pagi tadi sudah 27% keluar mengundi. Ada orang kata Siapa yang akan menang kalau peratus keluar mengundi itu rendah? Diramalkan oleh para netizen bahawa... Sekiranya yang keluar mengundi ini sedikit... Ini akan memberikan kemenangan kepada barisan nasional. Kerana menurut mereka... Para pengundi akar umbi barisan nasional adalah akar umbi yang amat-amat... Uh, fanatik terhadap barisan nasional. Jadi... kalau bilangan keluar mengundi, peratusan keluar mengundi kurang, ini memberikan kemenangan kepada barisan nasional. Tapi kalau keluar mengundi besar pun, itu pun memberikan kemenangan kepada barisan nasional, kata mereka. Apa pendapat Anda sekalian? Sila tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Kita ikuti terus ulasan selepas ini.